Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustazah Nurhayati binti Putih akan mengajar kamu pelajaran yang kedua pada hari ini, iaitu bahagian akidah. Okey, anak-anak boleh rujuk buku teks kamu. Ustazah harap kamu bersedia bersama kamu dengan buku teks. Okey, baik, seterusnya kita tengok tajuk kita hari ini, bidang akidah, tajuk nama Allah Al-Malik. Buku teks muka surat 66 hingga 71. Okey. Baik, sebelum kita mulakan pelajaran, kita tengok dulu objektif pengajaran. Di akhir pengajaran, saya harap murid dapat pertama, menyatakan pengertian nama Allah Al-Malik dan hukumnya dengan tepat. Dan yang kedua, membaca dalil nakli dan ertinya dengan betul. Okey, sekarang kita tengok pengertian Al-Malik. Dalam buku teks kamu, kamu tengok muka surat 68. Okay? Al-Malik bererti Allah yang menguasai segala-galanya. Ini bermaksud tiada yang lebih berkuasa, tiada yang lebih menguasai daripada dunia ini, segala apa yang ada di atas muka bumi ini, melainkan Allah. Okey, kita tengok pula dalil beriman dengan nama Allah Al-Malik. Okey, anak-anak boleh lihat juga di dalam buku teks muka surat 70 dan kita akan baca bersama-sama surah Al-Hadid berkaitan beriman ataupun dalil beriman dengan nama Allah Al-Malik. Okey. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lahu mulkus samawati wal ardh yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Okay, sekali lagi Ustazah baca. Ustazah harap kamu ikut bersama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lahu mulkus samawati wal ardh yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Surah Al-Hadid. Okey, baik, sekarang kita tengok pengertiannya. Surah ayat tadi bermaksud dialah yang memiliki kuasa pemerintahan langit dan bumi. Dia menghidupkan dan mematikan dan maha berkuasa atas setiap sesuatu. Okey, Ustazah perjelaskan sedikit berkaitan maksud ayat yang kita baca tadi. Dialah yang memiliki kuasa bermaksud Allah yang memiliki kuasa pemerintahan langit dan bumi. Segala apa yang ada di langit dan juga di bumi adalah di bawah kekuasaan Allah. Okay. Dia menghidupkan dan mematikan atas kekuasaan Allah juga, yang menghidupkan setiap makhluk, semua makhluk, dan juga mematikan. Begitu juga kita manusia. Dan maha berkuasa atas setiap sesuatu. Bermaksud Allah berkuasa kepada semua makhluk. Kita tidak mempunyai kuasa melainkan Allah. Maksudnya apa yang kita buat ataupun sesuatu yang berlaku di atas muka bumi ini adalah di bawah kekuasaan Allah. Baik, kita tengok seterusnya hukum. Okey. Hukum beriman dengan nama Allah Al-Malik adalah wajib. Setiap nama-nama Allah yang ada, yang sebanyak 99, kita adalah wajib beriman kepadanya.
kita wajib percaya nama-nama Allah ini dan juga wajib mengetahui maksud ke atas nama Al-Malik itu sendiri. Okey, seterusnya. Okey. Kita lihat pula kepentingan beriman dengan nama Allah Al-Malik. Kamu anak-anak boleh rujuk muka surat 71, tapi dalam buku teks kamu dia lebih kepada perbualan di antara ustazah dan anak muridnya. Jadi ustazah di sini ustazah dah ringkaskan kepentingan beriman dengan nama Allah Al-Malik. Yang pertama, menjadi manusia yang bersyukur dan meninggalkan sifat sombong. Apabila kita beriman dengan nama Allah Al-Malik ini, kita akan tinggalkan sikap sombong yang ada dalam diri kita, sebab kita tidak berkuasa. Yang berkuasa hanyalah Allah. Begitu juga kita perlu bersyukur atas apa nikmat yang kita dapat, yang Allah berikan kepada kita. Okey, yang kedua pula, menyedarkan kita bahawa kita hanyalah makhluk Allah yang lemah dan sentiasa memerlukan pertolongan Allah. Ayat di sini menerangkan kepada kita bahawasanya manusia adalah satu makhluk yang Allah ciptakan, yang lemah, bersifat lemah. Sebab itulah sampai masa kita akan dimatikan dan sentiasa memerlukan pertolongan Allah. Contoh, bila kita dalam kesusahan, kita berdoa kepada Allah, itulah pertolongan yang kita minta dari Allah sebenarnya. Sebab kita tahu Allah itu maha berkuasa. Dan yang ketiga pula, sentiasa menghargai alam. Dan juga disuruh kita memelihara kebersihan dan keceriaan persekitaran kita. Kenapa kita perlu menghargai alam ini? Sebab alam juga adalah ciptaan Allah, makhluk Allah. Sebenarnya kita manusia tidak mampu untuk mencipta keindahan alam tu. Hanya Allah sahaja yang dapat melakukannya ataupun menciptanya. Jadi kita sebagai manusia perlulah menghargainya dan sentiasa menjaga keceriaan alam ini, kebersihan alam ini, supaya menjadikan kita manusia yang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, saya rasa itu saja pelajaran kita pada hari ini. Sebelum itu saya ingatkan kepada kamu, tolong ulang baca pengertian nama-nama Allah Al-Malik dan juga dalil wajib percaya kepada nama-nama Allah Al-Malik. Okey, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.